Assalamualaikum. Sekali lagi bersama Amirul, Kapten Amirul, salah pula. Salah bertahu nama sebenar pula. Hari ni dengan saya ada barang baru. Saya beli dekat Lazada online. Jadi kedai ni boleh trusted. Sebab cuma packaging memang mantap nampak. Tebal gila dunia ni. Bagus lah. Okay. Nama kedai dia ni. The Wola. The Wola. Jadi korang boleh lah cari kat Lazada tu kan. Sebab bagus lah. Dia memang trusted seller. Jadi jom kita teruskan. 4 jam ke. Ni saya beli G-Shock. Jam G-Shock by Water Resist 20 Bar since 1983. Shock Resist. Biasa packaging G-Shock kan. Kalau yang biasa beli tu tahu lah. Okay, kita proceed. Okay, first layer. Okay, ni ada warranty card daripada The Wola ni. Nampak eh? The Wola, dia bagi warranty card. Ni boleh simpan. Nak tuntut kalau rosak ke benda kan. Dia bagi user card. And ni international warranty card ni penting. Kalau rosak dia international ni. Dia lawa dia. Dia letakkan plastik cantik. Tu lah saya tengok awal-awal pun. Plastik ni packaging kan. Tak boleh kan. Lawa sangat. Nampak. Kemas. Gila ni. Okey lah. Biar lagi tu. Ya. Tengok jam pula. Okey. Nampak. G-Shock macam biasa. Dia tak ada bekal besi. Itulah G-Shock. Famous G-Shock kan. Sebab dia tahan kan. Dia tak ada besi. Nampak. Bismillah. Ada apa api. Okey, tu jam dia. Kita keluar eh. Okey, ho. Nampak siapa ada plastik jam dia. Memang jaga. Bagus sudah. Memang boleh beli. Okey, kita keluar. Okey, ni dia jam saya beli. Nampak? Jam di show apa ni? Apa eh? Tak ingat nama dia. Okay, tak apa lah. Saya tahu nama tu. Saya pun tahu. Sebab dia tulis spek-spek dia. Casio G-Shock ni. Dia shock resistant, magnetic resistant, 200 meter water resistant, auto light, world time, 1 over 1000 second stopwatch, and speed indicator. Banyak lah baca untuk G-Shock. Saya suka G-Shock ni. Sebab ada banyak baca. Sekejap nak cari nama ni. Saya tak tahulah nama G-Shock ni apa. Sekejap eh. Mana eh. Tak tulis. Okey. Haa ni. Ni tak perasan. Nampak? Dia module number 5612-5613. Dia punya module. And then ha, nama jam dia ni GA. GA140 BMC 1ATR. Jadi korang boleh cari ya. Korang boleh cari. And nak beli-beli ya. Baju ni bagus. Dia kemas elegan. Nampak. Nampak kaya kan. Nampak mewah. Nampak hitam ni. Memang bagus. Memang bagus jam dia ni. Besar apa? Kan special dia. Dia kuat lah. Dia G-Shock selalu orang pakai sebab nak pakai lasak. Tu saya suka pakai G-Shock. Saya kan lasak bawa motor kan. Jadi memang kena lasak lah jam-jam ni. Jatuh pun pergi kat hutan ke benda. Oh, G-Shock memang nombor satu saya lah. Jadi itulah pembosan kali ni. Thank you.